اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب اليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن جاهد بجهاده واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار يا ربي لك الحمد كما ينبغي لوجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا ولا تنقصنا واعطنا ولا تحرم علينا اللهم اهدنا بهديك وانصرنا بعونك يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين وبعد الحمد لله شكر كحضرة الله سبحانه وتعالى uh, الله سبحانه وتعالى ما شيء لقي ممريك untuk Menunaikan tanggungjawab kita sebagai hambanya dan Alhamdulillah juga kita bersyukur kerana Allah Subhanahu Wa Taala uh, me memberi ruang kepada kita untuk sama-sama kita menyambung uh, kuliah kita walaupun uh, kita tak dapat uh, bersemuka dengan sahabat-sahabat kita yang berada di jauh tapi Alhamdulillah moga-moga uh, pertemuan kita ini uh, dikira sebagai pertemuan Uh, pada jalan Allah, uh, Muslimin dan Muslimat kita sambung pengajian kita uh, tentang pengharaman muzik uh, dan kita berada pada bahagian uh, pendapat ataupun perkataan-perkataan ulama ashafi'iyah uh, tentang haramnya muzik uh, dan kita dah ambil. Uh, a b c d e f enam enam uh, perkataan enam dari kalangan ulama syafi'iyah dan uh, kita sambung pada perkataan yang ke yang ketujuh iaitu daripada uh, orang kuat uh, yang beraliran Syafi'i iaitu Sheikh Ar-Ramli Sheikh Ar-Ramli uh, kata beliau قوله وسائر المعازف لخبر البخاري ليكونن في أمة أقوام يستحلون هذه فكاتة عن النبي صلى الله عليه وسلم التي تنقلها من الإمام البخاري no? نبي صلى الله عليه وسلم ليكونن في أمة أقوام يستحلون الحر والخمر والحرير والمعازفة ولأنها تدعو إلى شرب الخمر لا سيما من قارب عهده به ولأن التشبه بأهل المعاصي حرام ومن المعازف الرب الرباب والخنك والمن وال, وال وال والكمنجة الله أكبر نمو أبود نمو أبود جدي حرام قوله وكذا اليراع والعجب كل العجب ممن هو من اهل العلم ويزعم ان الشبابة حلال ويحكيه وجها في مذهب الشافعي ولا اصل له وقد علم ان الشافعي واصحابه قالوا بحرمة سائر انواع المزامير والشبابة منها بل هي احق من غيرها بالتحريم فقد قال القرطبي انها من اعلى المزامير وكل ما لاجله حرمت المزامير موجود فيها وزياده فتكون اولى بالتحريم قلت وما قاله حق واضح والمنازعه فيه مكابره perkataan-perkataan a'immah ataupun imam-imam ataupun ulama-ulama yang beraliran syafi'i ni kita tengok macam senada je. Enam orang yang lalu pun lebih kurang macam mana yang diucapkan oleh Syekh Ramli juga. No? Di mana perkataan Syekh Ramli membawa, uh, dia kata apa? Dan perkataan beliau, yakni perkataan Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari yang sebelum ni, apa dia perkataan Sheikh Zakaria Al-Ansari Sheikhul Islam dan seluruh alat-alat muzik hukumnya haram. Ha itu perkataan apa? Sheikh Al- Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari yang sebelum ni kita dah bicaralah eh, pada pagi tadi. No apa perkataan dia? Dan seluruh alat-alat muzik hukumnya haram. Pasal apa yang Sheikh Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari ni kata seluruh alat-alat muzik tu haram. Dikeranakan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Akan ada pada umatku Kaum-kaum Puak-puak Orang-orang Yang menghalalkan zina yang menghalalkan khamar, yang menghalalkan kain sutra untuk lelaki dan yang menghalalkan alat-alat muzik di akhir zaman. Nak akan ada Nabi kita, no? Ha? Jadi topik kita pada alat-alat muzik tu. Jadi maknanya disebut di sini alat-alat alat-alat muzik. Waalaikumsalam. Ahlan wasahlan. Selain itu juga apa nama kata? Apa nama? Uh, Syekh uh, uh, Syekhul Islam Zakaria selain itu juga kerana alat-alat muzik mengajak ha? Huh? selain itu hmm. juga kerana alat-alat muzik mengajak yakni maksud mengajak tu menjerumuskan ataupun dalam erti kata yang lain mendorong mengajak menjerumuskan ataupun mendorong seseorang itu kepada minum khamar kali. ni kan ghalik duk dengar tu Mungkin ada di kalangan kita yang menafikan perbuatan ini. Tetapi yang disebut di sini ialah kebiasaan yang berlaku di zaman Syekhul Islam Zakaria dulu ni. Biasanya orang yang duduk dengar muzik ni, dia ralik gitu. Kemudian dia langgar arak. no. Terlebih lagi orang-orang yang baru saja bertaubat dari minum arak. Dia tu jenis kaki arak. Tapi bila dia dengar muzik, dia teralik tu. Dia dia mungkin dia nak bertaubat. Tak jadi bertobat. Pasal apa? Dia teringat balik. Ha, dia khayalan. Dan juga, kerana hal itu merupakan bertasyabuh. Apa makna bertasyabuh? Menyerupai atau meniru-niru para pelaku kemaksiatan. Apa maksiat dia? Maksiat dia ialah meminum arak. Orang dengar orang minum arak ni biasanya diiringi muzik. Kan? Hmm. Di antara alat-alat muzik tersebut adalah rebak. Ha, Rebak ni macam gendang lah. Jang. Jang ni macam gitar. Sila, sila lihat dalam Tajul Arus ataupun kitab. Uh, kitab Tajul Arus. Uh, Kemenjah. Ini pun alat muzik yang memiliki kayu berbentuk busur dengan empat senar. Hak ni pun kena tengok di dalam mu'jam juga apa maksud dia. Dia jenis uh, apa nama? Err... Uh, lah ini macam-macam lah jenis alat muzik ni pun. Orang kau belah kalau tengok kau Sabah Sarawak tu dia buat apa nama orang panggil buat? amplong, amplong apa nama buat daripada buluh tu kan. Kelong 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 macam-macam. Yang pentingnya di sini alat-alat apa pun bila kita katok dia bila kita ketuk dia bila kita petik dia bila ni dia je mengeluarkan suara dan melalaikan dipanggil alat alat-alat melalaikan alat-alat muzik kita dengar kan. Kalau kita dulu-dulu kecil-kecil dulu ni kalau orang buat bab benang dulu ni padi tinggi, padi malinja, padi mahsuri, padi apa dulu ni apa nama dia buat batang serunai tu. Buat apa nama? Buat serunai buat daripada batang padi tu. Uh, dulu, uh, dulu dia buat batang padi. Kalau budak-budak sekolah ni dia buat uh, dia buat daripada straw tu. Nen, kan? dia ada buat main daripada straw Dia mengeluarkan suara juga no? Itu pun orang kita kata Kalau silat-silat hari bulan Dia termasuk di kalangan alat-alat muzik yang melalaikan juga no? Dan perkataan beliau Demikian juga dia haramkan al-yara' Yara' ni sebelum ni kita dah jumpa dia pada suling Nen? Kan? Yang sangat mengherankan adalah orang-orang yang termasuk ahlul ilmi Ulama' ni dia kata apa nama uh, Syekh Ramli kata yang mengherankan dia kata ada di kalangan ahlul ilmi mana orang yang berilmu ataupun ulama tetapi menyangka asya'a asyabab eh? yakni syur, uh, seruling itu adalah halal jadi kita heran no kita heran sebab itu kita tengok betul lah Syekh Ramli duk heran betul lah kalau kita tengok dulu-dulu ni ada juga orang agama ni dia minat seruling. Uh, seruling apa dia bah uh, trompet uh, orang panggil bah dok main gendang tu Sone Sone ha uh, sunai kan alo kan depa dok tunggu tunggu tengok orang main kita silat tak ada masalah bersilat tu tak ada masalah masalah dia iringan silat tu gendang 12 muka tu kan Ha, uh, kemudian uh, Sone dan sebagainya. <tuh> kemudian ada ikhtilat pula ada percampuran antara lelaki dan perempuan. <coughs> no? Kita heran oh, orang orang ahli ilmu ni, ulama ni. Tapi mereka mengatakan bah bahawa seruling itu halal. Kemudian menyatakan hal ini adalah salah satu pendapat dalam masyarakat syafi'i. Dah lah dia kata halal. Boleh. Boleh main seruling. Ha, serunai. Kemudian dia kata benda ini dibolehkan oleh mazhab syafi'i. Ha, ni jadi masalah. Pak orang awam pun bila dengar kata boleh ke jalan. Kan? Ha, ada orang, -orang sak kata boleh, ulama-ulama kata boleh, depa apa tunggu apa lagi. Padahal pendapat ni tidak ada asalnya dalam mazhab Syafi'i dan telah diketahui bahawa Imam syafii serta para sahabatnya. Apa maksud para sahabatnya? Maksud dia ulama-ulama Syafi'iyah. Maknanya anak-anak murid Imam Syafi'i ha, ataupun ulama-ulama uh, besar selepas pada kematian Imam Syafi'i ini ada lagi yang mendokong ulama-ulama yang mendokong mazhab Syafi'i ini mereka ini kita panggil apa sahabat-sahabat dia ataupun anak-anak murid dia yang besar-besar yang akhir sekali jadi tok-tok guru kan tu dia panggil sahabat-sahabatnya Ha, Imam Syafi'i dan para sahabatnya menyatakan haramnya seluruh jenis seruling. Nama kata serunai, nama kata trompet, Nama kita sefon. Nama kita seruling. Semuanya haram. Hak mana bila kita cuk. Terbit suara yang melalaikan. Maka al-imam syafi'i Dan sahabat-sahabat dia. Di kalangan ulama-ulama besar. Mazhab syafi'i. Mengatakan haram. Dan asyababah as yang jelas. Termasuk jenis-jenis seruling yang disebut tadi ni ada ajaibnya di kalangan ulama ada yang mengatakan syababah itu halal padahannya Imam Syafi'i dan ulama-ulama Syafi'iyah menekankan tentang pengharaman ataupun tidak bolehnya kita bermain alat-alat muzik yang apa nama apa dari dari di kalangan jenis seruling bahkan ia yakni asyababah as lebih pantas ha? Uh, untuk diharamkan daripada seruling yang lain lebih pantas ini maknanya dia lebih utama lah uh, bahkan syababah itu lebih utama untuk diharamkan daripada seruling yang lain seruling ni banyak banyak jenis kan seruling ni uh, sunai pun termasuk seruling sunai ni hak orang guna untuk apa nama untuk main gendang lah. Main apa nama? Silat. Gendang sonai kan. Ha, pen. Duk tu kan. Ha, kalau cara kot tempat kita main ulang. Ha, main main silat. Kalau kot belah kelin tu main ulang. Ha, kan? Hak jenis. Bila cuk tu kembung. Pipi pipi tu. Ha, kan? Al-Imamul Qurtubi. Yang ni ulama tafsir. ulama besar ni. Berkata. Al-Shababah adalah model seruling yang paling top. Oh, oh yang paling top. Uh, yang paling terkenal lah. Selain itu, seluruh perkara yang menyebabkan diharamkannya seruling-seruling terdapat pada Asyababah. As Unsur-unsur uh, seruling tu ada pada Asyababah. As Bahkan lebih dari itu sehingga Asyababah as lebih utama untuk diharamkan. Ini kata apa? Al-Imam Al-Qurtubi. Aku katakan. Jadi selepas pada dia sebut perkataan Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Kemudian dia sebut apa nama perkataan-perkataan yang yang dinakalkan. Yang diambil daripada Al imam Syafi'i. Dan juga ulama-ulama Syafi'i yang lain. Dan juga dia mengambil perkataan Al-Qurtubi. Lepas itu dia kata apa? Apa yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Qurtubi adalah benar. Betul. Dan sikap menyelisihi hal ini adalah kesombongan. Apa maksud sikap menyelisihi apa nama hal ini? Maknanya orang yang membantah perkataan Al Imam Al Qurtubi. Imam Qurtubi kata soli ataupun sone ataupun alat-alat muzik itu haram. Dia kata tak haram. No. Orang yang kata tak haram. Sedangkan Al Imam Al Qurtubi juga Imam-Imam uh, dari kalangan ulama Syafi'i. Uh, Uh, mengatakan haram. Tiba-tiba ada orang yang kata tidak haram. tu makna menyelisihi. Maka menyelisihi perkataan imam-imam tadi ni. Dikira sebagai apa? Satu jenis daripada bentuk kesom kesombongan. Ha, uh, sombong. Tak mau terima pendapat orang lain. Tak mau terima pendapat yang paling yang paling sahih. Habis. Itu perkataan apa dia? Yang ketujuh. Pendapat kaul yang ketujuh. Yang apa nama? Yang datang daripada apa nama Syekh Ramli salah seorang daripada apa uh, nama pengikut Imam Asy-Syafi'i yang kelapan perkataan Al-Khatib uh, Asy-Syarbani ataupun Asy-Syarbini Al-Khatib ini digelarannya gelaran dia Asy-Syarbini Al-Khatib -Al khatib al Asy-Syarbini beliau berkata wa yahrumu isti'malu aw ittikhadu alat min shi'ari asy جمع شارب وهم القوم المجتمعون على الشراب الحرام واستعمال الآلاء الآلة هو الضرب بها كالطنبور بضم الطاء الطنبور ويقال الطنبار وعود وصنج وهو كما قال الجوهري صفر يضرب بعضها على بعض وتسمى الصفاقتين الصفاقتين صفاقتين لأنهما من عادة المخنثين ومزمار عراقي بكسر المين وهو ما يضرب به مع الأوتار ويحرم ويحرم استماع استماعها أي الآلات المذكورة لأنه يط يُطربُ ولقَوْله صلَّى اللَّهُ عليه وَسَلَّمَ ليَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقَوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ خَرْ الْخَزَّ والْحَرِيرَ والْمَعَازِفَ رِسْبُ حديث نَبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ تريد دَنْ حرام. كَانَ مَمَائِنَ كَانِ بِرْكَتَانِ الْخَاطِبِ أَشْرَبِينِ دَنْ حرام. كَانَ كان atau menggunakan alat yang merupakan syiarnya para peminum. Minum arak. Jadi orang minum arak rajin duk main benda-benda ni. Kalau ada orang orang minum arak rajin duk main alat-alat ni, kita pun diharamkan. Iaitu kaum yang berkumpul untuk meminum minuman haram. Maksud kata peminum ni mana ya? Orang yang uh, berimpun untuk apa? Untuk, untuk melepak minuma, minum minum arak. Selain itu memain juga Mana selain daripada yang tu Juga selain daripada itu Memainkan alat dengan memukul Seperti tumbur juga termasuk juga No Seperti tumbur iaitu kecapi A'ud iaitu semacam gitar Dan shanj uh, Sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Jawri Iaitu dua piringan Tembaga yang saling dibenturkan Yang pelaga Sehingga menimbulkan suara tu Kita kata piring nipih tu ha, buat pada ni kan. Chang dia ketok kalau kita tengok dalam pacar agama dah kan. Chang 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 dok ketok dia nama tau. Dan dinamakan juga asy-syafaqataini kerana keduanya merupakan tradisi orang-orang banci. Orang banci ni orang kafir ah. Ha? Termasuk juga mizmar Iraqi seruling iaitu seruling yang dimainkan dengan senar senanya ada alat-alat dari ini. Dia haramkan mendengarkan alat-alat tersebut kerana membuat melayang, Aha. buat melayang apa buat ghalik. Ha, Buat melayang tu nak buat kita jadi kali, buat kita jadi lalai, lupa Tuhan, no? <coughs> Pasal apa yang diharamkan kerana sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan ada dari umatku kaum kaum yang menghalalkan zina, kaum kaum yang menghalalkan kain sutra untuk lelaki dan kaum kaum yang menghalalkan alat-alat muzik juga digunakan hadis tadi juga. Jadi sebenarnya hadis itu adalah hadis yang diiktimatkan oleh para ulama tentang hukum haramnya muzik tadi ni. Hadis itu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Habis. Tujuh. Obara. Yang ke-8. Nah, itu perkataan Al-Khatib Al-Syarbini. Al Al Yang ke-8 pula perkataan Ibnu Hajar Al-Haythami. Ibn, dalam mazhab Syafi'i ni ada dua orang Ibnu Hajar. Satunya Ibnu Hajar Asqalani yang sekarang kitab bulu ulmaram tu. Dengan yang menulis syarah pada sahih Al-Bukhari Ibnu Hajar Asqalani. Yang ini Ibnu Hajar Al-Haythami. Dalam kitab dia Az-Zawajirul Sawa'iq. Az-Zawajir. Uh, kata Ibn Hajar Haythami وقد علم من غير شك أن الشافعي رضي الله عنه حرم سائر أنواع الزمر والشبابة من جملة الزمر واحد أنواع وأنواعه بل هي أحق بالتحريم من غيرها لما فيها من التأثير فوق ما فينا في ني وصرناي وما حرمت هذه الأشياء لأسمائها وَأَلْقَى بِهَا بَلِّ مَا فِيهَا مِنَ الصَّدِّ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ وَمُفَارَقَةِ التَّقْوَى وَالْمَيْلِ إِلَى الْهَوَى وَالْإِنْ غِمَاسِ فِي الْمَعَاضِ Coba kita tengok pula. Apa kata uh, Ibn Hajar Al-Haythami Dan telah diketahui tanpa diragukan lagi bahawasanya Al-Imam Syafi'i mengharamkan seluruh jenis alat muzik macam mana ulama-ulama syafi'i belakang-belakang ni ataupun orang-orang yang mengaku kata mereka pengikut imam musyafi'i, mereka kata halai alat muzik dan tidaklah diharamkan perkara-perkara ini yakni alat-alat muzik itu dikeranakan nama-namanya bukan sebab nama dia jadi haram tetapi diharamkan tak dini pasal apa kerana pada alat-alat muzik itu menghalangi dari mengingati Allah apa maksud apa nama halang daripada ingat Allah maknanya apabila orang tu dia main muzik dia jadi ralik dia jadi ralik dia jadi berat nak apa nama nak nak zikrullah nak semayang pun jadi berat nak baca Quran pun jadi payah hati pun dia jadi apa hati dia jadi tertutup ha untuk mendengar kalimah-kalimah al-haq. Ha? Allahu akbar. Serta pemisahan dari ketakwaan dan kecondongan kepada hawa nafsu serta tenggelam dalam kemaksiatan kemaksiatan. Ha apabila seseorang itu dok ralik dengan muzik, dok lalai dengan muzik, maka untuk dia dapat ketakwaan tadi ni sudah jadi payah tetapi tetapi sebaliknya dia lebih cenderung kepada mengikut hawa nafsu dia. Dari situlah yang menyebabkan dia akan minum marak, dia akan berzina, dia akan membunuh, dia akan mencuri, dia akan buat segala umul segala benda-benda yang lain lagi. No? Allahu akbar. Ini kata-kata Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami juga di sini kita dapat kita dapati bahawa imam-imam uh, uh, apa nama ataupun ulama dia ni ulama Syafi'i juga juga mengatakan bahawa bermain muzik ataupun mendengar muzik adalah satu benda yang ha haram seperti mana ulama-ulama Syafi'i yang lain. Beliau juga berkata lagi wal al, -al autar <takers> wal ma'azif ka tamburi wal udi wa sanji ay zi autar wal rababi wal janki wal kamanjati wa santiri wal wal dij بالريج وغير ذلك من الالات المشهوره عند اهل الله والسفاهه والفسوق وهذه كلها محرمه بلا خلاف وهذه كلها محرمه بلا خلاف وما ومن حكى فيه خلافا فقد غلط او غلب عليه هواه لا اله الا الله اتقوا الله يا عباد الله takutlah kepada Allah wahai hamba hamba Allah ni perkataan ni mencari mulu ramah hatta asammahu wa a'mahu wa mana'ahu hadahu wa zalla bihi an sunani taqwahu ya Allah cuba dengar lelo hak ni kok-kok kita nak berasa takut sikit kita nak tinggal muzik dan alat-alat muzik tadi ni dia kata senar-senar dan alat-alat muzik seperti kecapi, gendang, gitar, ashan, yang tadi ni iaitu ada senarnya rebak, jang, uh, macam gitar tadi ni, kamanjah, alat muzik yang memiliki kayu berbentuk busur dengan empat senar, sintir, semacam alat muzik yang sebenarnya dari tembaga, uh, boleh tengok dalam mu'jam, kamus, dan di, dirijik. Semacam kecapi juga, genang lah juga tu. Serta alat-alat muzik lainnya yang dikenal oleh para pemain dan orang-orang bodoh. Alat-alat muzik tadi ni sebenarnya di digunakan oleh orang pemain, pemain dan orang-orang yang bodoh dia kata. Ha dia kata orang bodoh dok main kungkang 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 tak tahu orang puca kita kalau katak paku pun boleh siap 2 uh, 3 butir kandang lah kata lama dok katak. Dengan. Dia kata tak tanya. Serta para pelaku kefasikan. Orang-orang fasik. Benar betul. Benar-benar tu adalah orang fasik duk main. No, kita pun tak ada pasal duk tunggu. Dengar. Kita tengok orang duk buat apa? Konsert. Nama apa? Konsert. Konsert dah nak no, buat konsert tu tunggu. Tu macam orang dengar kuliah orang. Lebih ralik daripada dengar kuliah. Kadang-kadang dengar kuliah pun lena gitu ya. Yeah. Kan? Tapi dengar penataan tu tak jadi pah. Dia, Wallahu akibat. Memang asyik lah dia boleh tunggu dalam tu. Habis-habis tu. Allah, habis dah. Ha, tak apa apa. Kan? Hmm. Pasik dia kata. Orang bodoh dan orang pasik. Ha, ini semua hukumnya haram. Tanpa ada khilaf. Tak ada khilaf. Ah ha, kata Imam Ibn Hajar Suha al Haithami, Tak ada khilaf. Dia kata haram. Ini ulama' ma mazhab mana ni? Ulama mazhab Syafi'i. Dia kata tidak ada khilaf. Macam mana orang belakang ni kata khilaf. Masalah khilafiyah muzik ni. Ini alimam imam Ibn Hajar As-Haythami dia kata tidak ada khilaf. Semua semua hukumnya haram tanpa ada khilaf. Tak ada di kalangan ulama-ulama yang kata boleh. Semua kata tak, tak boleh. Barang siapa yang menyebutkan adanya khilaf dalam hal ini, maka ia telah keliru ha. atau hafsuna hawa nafsunya telah menguasainya mendominasi. no dia dikuasai dibelenggui oleh pada hawa nafsu dia ha tak tahulah punca apa hawa nafsu dia kan Uh, mungkin sebab orang kata apa nak ambil hati orang orang besar ke apa ke yang suka kepada muzik kan jadi masalah ha? hmm kerana itu membuatnya tuli ha tu dia no jadi bila hawa nafsu tu dah me mendominasi dia menguasai dia maka dia akan jadi tuli dia jadi buta serta mencegahnya dari petunjuk dan juga menggelincirkannya dari jalan ketakwaannya. Jadi jagalah. Allahu akbar kita tobatlah. Hmm, tobatlah, tersahlah. Kalau lah takdir kita sebelum ni kita duk minat benda-benda tu kita dah mengaji kita dah tahu kita tak sorok petikailah. lah bukan sedak tahu mana bukan seronok tahu mana pun makan nasi kalau luk sedak tahu mana pun dah lagi kita kenyang kita hilang lah sedak tu hak ni pun macam tu bukan sedak tahu mana pun Nah, tak sedap tu mana pun. Macam orang baca Quran lah. Kadang-kadang orang baca Quran. Oh, sedap Allah. Allah, sedapnya. Tapi kita tak faham pun apa benda yang kita dapat. Hilang habis lagu tu lah. Tapi kalau kita baca Quran, kita faham elok. Yang kita faham tu kita akan bawa dalam hidup kita sampai bila-bila. Dan dia membawa keuntungan sampai hari akhirat nanti. No? Ini yang saya sebut, sebut, tadi ni, taqullah, taqwalah kepada Allah. Dia kata apabila dah hati kita, pada mata, telinga kita jadi tuli daripada mendengar kebenaran, mata kita jadi buta daripada melihat kebenaran, maka ianya akan mencegah kita dari dapat petunjuk daripada Allah Ta'ala. Kita tak nampak rahat yang elok kita duk nampak hak tak elok tu lah elok no? dan yang paling yang paling bahaya apa dah menggelincirkan kita dari jalan ketakwaan mana kita kalau kita nak lalu pi jalan ketakwaan pun kita terjatuh terpisah terpis terpesong tergelincir terselewing akhir sekali kita tak masuk di gelang, kalangan orang bertakwa sedangkan takwa itulah bekalan yang paling berguna untuk kita bawa ke hari hari akhirat nanti Allahu Akbar. Demikianlah perkataan para ulama mazhab syafi'iyah tentang pengharaman alat-alat muzik. Ada berapa? Lapan ulama syafi'iyah. Lapan. No? Ha? Sembilan. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Sembilan. Ha. Uh, I orang. I orang tu sembilan orang. Ha. Uh, sembilan orang ulama syafi'iyah. Yang dinakalkan perkataan mereka yang mana mereka ini kesemuanya mengatakan bahawa muzik adalah haram di mana sebelum kita jumpa, uh, dengar perkataan depa ni pun kita dah jumpa beberapa biji hadis Oh uh, banyak uh, hadis yang kuat uh, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari tentang haramnya muzik kan uh, akan akan datang akhir zaman ni kaum yang menghalalkan zina menghalalkan uh, sutra menghalalkan arak dan akhir sekali itu menghalalkan alat-alat muzik Demikianlah perkataan para ulama mazhab syafi'iyah tentang perharaman alat-alat Ada -alat Adapun kesimpulan yang boleh kita ambil dari perkataan-perkataan mereka di atas adalah sebagai berikut. Maknanya daripada perkataan 6 atau 9 orang ulama syafi'iyah tadi ni kita buat kesimpulan. Apa dia kesimpulannya? Pertama, seluruh ulama syafi'iyah sepakat tentang haramnya seluruh alat-alat muzik secara umum. Mereka hanya berselisih tentang alat muzik al-yarak. Yang ni semacam seruling. Akan tetapi pendapat yang benar adalah haramnya alat muzik ini sebagaimana yang ditegaskan oleh Al Imam An Nawawi dan juga Syekh Ar Ramli. Syekh Ramli dan Syekh Imam Nawawi menegaskan bahawa seruling adalah haram. Nah, seruling adalah haram. Kita kadang-kadang ada orang kata Ish, kata bila dengar muzik ni dia teriak Oh, dia terasa hati tu sampai teriak no. Kita kata lagu ni lah apa benda sangat muzik tu sehingga bila dia dengar teriak. Orang yang sama bila kita baca Quran ke dia. Bila dia dengar Quran dia teriak lah. Dia tak teriak. Sepatutnya baca Quran itulah yang sepatutnya dia. Dia teriak. Tetapi dia dengar muzik tu dia. Dia teriak. Ini semua mainan apa? Mainan setan. Mainan setan semua. Allahu Akbar. Ya, dengar apa nama seruling main lagu selimut putih lah dulu ni apa nama uh, zaman dulu ni kan ya, main seruling selimut putih lah budak-budak lah ni lepas tak tahu dah selimut putih tu main seruling tu ada hak yang ketak sayu nya patutnya bila dengar ayat Quran lah yang sayu sebab Allah Taala sebut dalam Quran wa iza tuliyat alaihim ayatu apa nama enamal mu'minu na, iza zikrullah wajilat qulubuh wa iza tuliyat alaihim ayatu zadat imana bila dengar ayat-ayat al-Quran -ayat tadi apa nama bila disebut nama Allah depa rasa gerun rasa takut dan bila dibaca ayat depa bertambah iman ni dak ni bila dengar muzik tambah iman bukan tambah iman tambah lalailah bukan tambah iman No. yang kedua uh, rumusan yang kedua mereka sepakat mereka ni siapa ulama-ulama syafi'iyah sepakat bahawa menjual alat-alat muzik hukumnya haram. Biasanya jual haram ni benda tu haram lah kan? Ha. Bewak pasal apa haram kita menikah? Pasal bewak tu haram kita makan. Nah, kan? Oleh kerana itu mereka menyamakan penjualan alat-alat muzik sama seperti menjual khamar sama macam jual arak. Ha, uh, no. Pada nisbah pada pengharaman dia. Ketiga, barang siapa yang berwasiat untuk memberikan alat muziknya kepada orang lain maka wasiatnya tersebut dianggap batal dan tidak sah. Padahal wasiat ni satu benda yang mesti ditunaikan. Tapi kalau dia wasiat untuk bagi alat muzik, maka wasiat-wasiat itu tak boleh ditunaikan. Ngan? Yang keempat, sebagaimana diharamkan memainkan alat-alat muzik, demikian pula diharamkan mendengarkan suara alat-alat muzik. Kau tak main pun, kau dengar je. Sama. Haram, supaya tu lah juga. No? Uh, main pun haram, beli pun haram, jual pun haram, tolong bawa pun haram, tolong sedia pun haram, dengar pun haram. Kan? Okay? Suka kepada orang yang main tu pun tak boleh. Kan? Okay? Sebab apa? Sebab kita suka kepada benda-benda haram. Ar-ridha bil ma'siyati ma'siyatun. Orang yang suka kepada maksiat, maka dia pun macam buat orang buat maksiat juga. No? Ada beberapa sebab diharamkannya alat muzik yang telah disebutkan oleh mereka yang ini di kalangan ulama syafi'ah ini ada sebab ada punca. Yang pertama bertasyabuh dengan para peminum arak atau para pelaku kemaksiatan. Yang you know, sama. Maknanya haramnya alat muzik ni kerana apa? Kerana mainan-mainan tu dia menyerupai mainan orang-orang yang mabuk. Uh, mainan orang mabuk. Dan main mainan orang-orang yang buat maksyat. Orang zina, orang yang menari, berjoget semua kan. Uh, apa nama? Uh, dia tengok kalau cara kelab malam ni dia ada tak muzik? Ada lah. Tempat maksyat. Kalau kelab malam tak ada muzik tu Kelab mayat tu Kalau tak ada muzik kelab mayat Jadi kita kenuri kita tu kan Kita nak buat supaya supaya kelab malam juga kan Kita buat kenuri pasal muzik Macam kelab malam dah La ilaha illallah Tapi di masjid kita buat pasal muzik tak Pasal tak muzik Kita tak pasal muzik Kalau pasal tu orang hey, jahil Kita tak hati nak kata Kita tak pasal muzik Oh, no nah, di apa nama di masjid kita tak pasang muzik kalau pasang juga tu kita tak apa nak erti juga lah kok mana ya, boleh pasang tapi kalau cara orang yang bila dia kata benda tu boleh dia kata kul lululul hmm. yang ketiga menghalangi dari mengingat Allah ha, uh, orang yang duduk dengar muzik ni dia terhalang daripada ingat Allah yang keempat menyebabkan kecondongan kepada hawa nafsu maknanya dia terikut hawa nafsu serta menjauhkan dari ketakwaan. Ini Allah kata, "Afara'aita man ilaha ilahahu hawahu fa adallahu Allah." Orang yang apa nama bertuhankan kepada hawa nafsu dia, duk turut hawa nafsu dia, maka orang ni Allah Taala akan sesatkan dia. Hmm, no? Nah. Tutup telinga dia, tutup mata dia, hati dia pun tertutup. Hmm. Ha, jadi jelasnya di sini, apabila kita buat kesimpulan ni, nyatalah bahawa di dalam mazhab syafi'i, muzik adalah haram. Dalam mazhab syafi'i, muzik adalah haram. Ha, no? Okey, seterusnya. Apa oh, para? Mah, oh, Tak apa, dah InsyaAllah. Tak apa kita tak tak bersakut dengan orang kita nak hantam sampai pukul berapa pun tak apa kalau kita larat kan kalau kita tak tak larat tak apalah kan ha. ijma' ulama tentang haramnya muzik apa maksud ijma' ulama tentang haramnya muzik maknanya banyak ulama telah muafakat mengatakan bahawa muzik hukumnya haram Pengharaman alat-alat muzik tentu bukan hanya ditegaskan oleh para ulama syafi'iyah sahaja. Tetapi merupakan kesepakatan para ulama dari empat mazhab. Empat-empat ha? mazhab. ittifaq, Pakat mereka. Ijma' kata muzik. Hukum dia haram. Mereka tidaklah mengecualikan pengharaman alat-alat muzik. Kecuali duf rebana yang dimainkan pada saat Hari raya. Dan juga pada acara walimah Walimahan uh, Rebana gendang tu ya Macam mana yang apa nama Rebana yang dimain oleh apa, Budak uh, khadam uh, Di rumah Nabi SAW Yang panama uh, ya apa nama Aisyah Cerita Aisyah tu hmm? Yang Abu Bakar Mari marah kan uh, Rasulullah kata biar bilah Bahkan banyak ulama dari berbagai mazhab dan dari berbagai kurun waktu yang menyatakan adanya ijma' ha? dari para ulama tentang haramnya alat-alat muzik. Berikut di antara para ulama tersebut. Ha, tadi kita sebut ulama di kalangan apa? Mazhab syafi'i. Hak ni tak? Dia gomong yang habis semua. Yang pertama Ibnu Jarir At-Tabari. Ini apa nama Tok Guru kitab tafsir. Dia pengarang kitab tafsir-tafsir Ibnu Jarir At-Tabari. Dia kata apa? Faqad ajma'a ulama'ul amsari ala karahatil ghina'i wal man'i minhu. Telah sepakat para ulama dari seluruh negeri dibenci nyanyian dan melarang nyanyian. Kita baca laju-laju. Sebab ni dalil lah ya, semua. Disebut tak perlu terang pada. No? Uh, Imam Tabari kata apa? Telah ijma' ulama' di seluruh negeri bahawasanya mereka itu benci nyanyian dan juga melarang nyanyian. Maksud dari sini pada nyanyian disertakan alat mu muzik. Al-Bagawi wafat pada tahun 516 H lah. al Imam Al-Bagawi dari mazhab syafi'i juga beliau berkata wattafaqu ala tahrimil mazamir wal malahi wal maazif dan mereka yakni para ulama telah sepakat tentang haramnya alat-alat muzik. Alat-alat uh, muzik tadilah mazamir, malahi, maazif tu jenis-jenis alat muzik, no. ابن قدامه المقدسي، يقول ما بساعه كتابه، كتاب منهاج القاصدين، ابن قدامه المقدسي، يقول ما بساعه، يدري ماذا حنبلي واما آلة اللهو كالطنبور والمزمار والشبابة فلا قطع فيه انه آلة للمعصية بالإجماع fala yuqta bi bisa, sariqatihi kal khambi ha. ha ni kata kalau curi alat-alat ni tak kena potong tangan ni tak pi kata kalau hampuk pecah pun tak kena ganti adapun alat main muzik seperti tombur gendang mizmar apa nama asyababah maka tidak ada potong tangan bagi yang mencurinya ah ha, bila curi <laughs> tapi kita kena kena tangkap Poli... Poli... apa denda kita lah ibni seguh hukum syarak tak boleh dijatuhkan hukum hudud apa nama kerak tangan sesungguhnya itu adalah alat untuk kemaksiatan berdasarkan ijma ulama maka tidak dipotong tangan kerana mencurinya sebagaimana mencuri khamar kalau curi arak pun tak kena tak kena tak kena potong tangan juga kan ha, curi arak, arak minum tu dia dia lah. pasal dia minum minum kan ha. habis dia jelaslah mana dia benda ni di orang kata apa dikiah kepada macam-macam apa -macam, nama alat-alat muzik ni rupa dia apa nama di sini sebuah pada hukumnya seperti hukum arak kalau arak tu haram maka alat muzik pun haram kita tak minum arak tapi muzik kita boleh padahal semacam ya kan Abu abbas Al-Qurtubi ini pun apa uh, nama ulama tafsir juga yang wafat pada tahun 656 dari mazhab Maliki ia berkata فأما ما أبدعه الصوفية اليوم من الإدمان على سماع المغاني بالآلات المطربة، فمن قبيل ما لا يختلف في تحريمه، لكن النفوس الشهوانية والأغراض الشيطانية النية. Qad ghalabat ala kathirin mimman yansubu ila al-khayri wa syuhira bidhikrihi hatta ammu an tahrimi zalika wa an fahshi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Letih kita dengan masyarakat ni. Bukan letih dengan masyarakat. Letih, letih dengan orang-orang yang digelar sebagai orang alim hampah habak lah hak betul kepada masyarakat. Jangan duduk kono-kono. Kesian kat masyarakat. Kesian kat orang awam. Cuba dengar ni apa kata imam Al-Qurtubi. Ada pun apa yang diada-adakan. Bidak. Ah. Oleh pok-pok sufi Pada hari ini. Itulah geng Yahana-Nah tu dia lah tu. Geng Yahana-Nah tu dia lah tu geng Nang. No? Yang puak-puak kita, ustaz-ustaz kita di sekolah pun gila-gila, duduk main menetang ni, hanana, gendang, apa semua. Ya Allah, ya Tuhan. Hampa ambil lah kawul yang sahih. Kalau nak habak ke orang awam, nak habak ke budak-budak pun. Ada pun apa yang diada-adakan, yang ini bida'ah oleh kaum sufiah pada hari ini. Pada masa ni, berupa sikap terus menerus mendengar lagu-lagu yang disertai alat-alat muzik. Lah ni bukan kata uh, nasyid lagu tak mengaji tu pun dia ada alat muzik tu duduk mengaji tu. Baca Quran pun ada alat muzik masuk. Ya Allah kita letih sungguh lah. Ni kan? Kita kadang-kadang kita belilah bahan-bahan untuk apa nama? Bahan-bahan untuk untuk kita ajak duduk-duduk kan. Kita tak ada nak buat ni apa semua kan. Kita buka-buka tengok siap ada background alat muzik dengan gitar dengan pianonya dengan apa lah kadang-kadang kita tengok dalam YouTube pada ada depa buat perkataan yang bagus-bagus -bagu lah kata-kata ulama lah tapi di belakang itu bunyi bunyi muzik kita nak padam tak boleh mungkin boleh tapi kita tak reti tapi kita minta tolong orang lain padam pun tak boleh padam juga dia memang dibuat begitu Kadang-kadang kita tengok cerita apa er, Ada YouTube tu cerita gamak kebakaran Ada ringan muzik Berita pun ada dengan muzik. Jadi kita penin lah ni. Habislah kita sakut pot dengan apa Apatah lagi apabila ada di kalangan ulama' mengatakan dia halal. Jadi maknanya aku lululuh No? Allahu Akbar. No? Cikak terus menurut dengan lagu yang setia muzik. Maka termasuk perkara yang tidak dipersisihkan mengenai hal keharamannya ni. Kata Imam Qurtubi. Dia kata tak ada khilaf tentang pengharaman muzik akan tetapi yang duk jadi khilaf yang duk kata ada yang kata haram yang ada kata halal haram tu tak apa yang kata halal yang kata boleh tu jiwa yang dirasuki syahwa. nafsu dan tujuan-tujuan kesetanan iblis Ha? Telah mendominasi, menguasai, membelungkari banyak orang yang dinisbahkan kepada kebaikan dan terkena dengan kebaikan tersebut hingga akhirnya jadi apa? Jadi buta tak nampak buta apa? Buta akan haramnya dan buta akan buruknya hal ini tak nampak keburukan. Ha ni yang Allah kata yang kita baca ayat tu husu amali farau hasanat orang yang Allah Taala hiasi amalan keburukan Nanti dia melihat amalan tu elok. Siapa yang hias? Nafsu dia duk hias. Dengan eh tak apa eh benda ni kita bukan nak ni pun kita cuma kita iring nak bagi rasa seronok nak hiburan-hiburan. Dengan bahkan kita tengok apa nama kepala Yahanana tu dia kata dia suka kepada muzik. Dia suka kepada muzik. Dia suka dia kata. Oh, bahkan kita tengok pun... Orang-orang yang asal dulu dia pemain muzik... Bila dia mengaji sikit... Orang panggil dia ustaz... Haa... Oh, jam. Terlihat tengok orang main gitar. Dia pun pegang-pegang dekat... -pegang. Terang-terang-terang-terang lah. Orang pula tepuk tangan tak kira. Allahu Akbar! <tuh> orang pun seronok tu. Oh, boleh ustaz ni! Geng aku ustaz ni! oh Menyecak lagi. Pok tu. Korang... Apa, apa nama? Konon-kononnya... Itu adalah uslub dakwah. Kalau uslub dakwah, apa kalau cara benda yang haram dia tak boleh jadi uslub dakwah. No, dia tak boleh jadi uslub dakwah. Uslub dakwah ni makna kaedah berdakwah. Ha, jalan-jalan dakwah, cara dakwah. Kita kalau nak kaedah dakwah, nak uslub dakwah pun biarlah benda tu halal dan diboleh oleh syarak. Dengan ha, boleh oleh syarak. Orang ni kalau kita nak dakwah orang ni kalau Allah Taala tak bagi hidayah ke dia kita buat lagu mana pun tak boleh kita buat cara yang betul. No? Kalau Allah Taala nak bagi rezeki, kita dia terima, dia terima. Kalau cara dia terima cara tak betul, dia tu dia terima dalam keadaan yang tidak tak sempurna. No, kan? Tak sempurna. no. Lagi perkataan Ibnu As-Salah. As ha, ni pakar uh, ilmu hadis. daripada uh, mazhab Syafi'i. أبلي واما اباحة هذا السماع وتحليله فليعلم فليعلم ان الدّف والشبابه والغناء اذا اجتمعت فاستماع ذلك حرام عند ائمه المذاهب وغيرهم من علماء المسلمين ولم يثبت عن احد ممن يعتد بقوله fil ijma' wal akhla wal ikhlafi annahu abaha hada sima ah oh, dengar ini perkataan ibnu salah adapun pembolehan sama' uh, mendengar ini dan penghalalannya maka ketahuilah bahawa rebana sababah semacam seruling dan nyanyian lagu jika terkumpul maka mendengarkannya adalah haram di sisi para imam mazhab dan selain mereka dari kalangan para ulama. Jadi benar-benar ni alat-alat muzik tadi bila diberi pun dia keluarkan irama, dia keluarkan lagu, dia keluar campur dengan nyanyian yang hak gila mabuk apa semua. Maka di kalangan ulama-ulama mazhab dan di kalangan ulama-ulama muslimin Ittifak mengatakan bahawa ianya adalah ha haram. Nah, ya? tidak wali dari seorang pun no? tidak wa, tidak wali dari seorang pun yang perkataannya muktabak dalam ijma dan perselisihan bahawa ia membolehkan model sama seperti ini maknanya tak ada pun tak ada pun diketahui tak ada pun dijumpai di kalangan para ulama yang muktabar ulama yang terpakai ulama yang benar ulama yang betul ulama yang sahih dalam ijma dan juga tidak ada pun perselisihan bahawa jenis dengar alat-alat muzik ini dibolehkan. Tak ada. Tak ada pun didengar. Maknanya bahkan kita boleh kata itifak di kalangan ulama bahawasanya mendengar muzik adalah hukumnya haram. Tak ada pun khilaf. Tak ada khilaf pun. Yang keenam, Al-Imam Nawawi yang menulis uh, kitab apa? Uh, syarah Imam Nawawi Cara sahih Muslim. Ha, dan juga ada tulis apa? Hadis apa? Arba'in. Arba'in. Nawawi. Tulis hadis 40 tu. Dan banyak lagi kita ni. Imam Syafi'i ni orang mazhab Syafi'i ni. Uh, Imam Nawawi ni. Dia kata apa? Al-Mizmar. -mizma, al Al-Mizmar al-Iraqi. Wa ma yudrabu bihi al-awtaru haramun bila khilaf. Bila khilaf. No? Dia kata seruling Iraqi dan semua alat muzik ber, ber, uh, bersenar. Hukumnya haram tanpa ada perselisihan muzik yang ada uh, bersenar tu mana alat muzik yang ada tali ada ni pun semua yang ada sabut-sabut serabai -sabut, tu lah no piano ada tali tak lah, piano ada tali kan dia ada tali pun semua piano ada tali gitar bewoklah lah tu semua ada, ada tali lah tu tak ada bewak lah Hadut tanggung ni kepala tu. Coceng, coceng, coceng. Tu bewak lah. Bewak dulu du be lah gulain. Ha, tu bewak lah tu. Haram tu. Allahu Akbar. Ha, tu semua mainan orang-orang kapiak tu. Orang-orang barat lah Orang kita kah. Ya Allah ya Tuhan. Bagi hidayah lah kepada umat Muhammad di akhir zaman ni. Allahu Akbar. Kadang-kadang jadi masalah juga. Kadang-kadang nak buat majlis apa-apa. Majlis ilmu. Majlis apa. So, penutup dah tu. Oh, kita ada. Ada apa nama. Ada satu edangan yang sangat. Sangat seronok. Sangat ni hiburan. Kita telah mengundang penyanyi. Dan juga diiringi alat muzik. Allahu Akbar. Tok Alim tadi pun dia nak pi majlis orang nak keluar kan. Gagah tunggulah. Bekocok serban tu. Untuk dengar. Ha, jadi itu dahlah lah keadaan fitnah zaman sekarang ni. No? Fitnah zaman sekarang ni. Dah nak buat lagu mana? Dah semua di kalangan masyarakat Malaysia ni telah dijelaskan tentang bolehnya muzik tadi ni. Ter Terpedaya lah nak buat guna kan. Kita hak yang duduk nak cerita hak sebenar ni pun orang bukan nak dengar sangat. Pasal Kita ni apa nama ustaz kampung ni ya? Dengan kita ni ustaz kampung, ustaz lekeh eh, bukan reti bu, baru kita ni baru dapat hidayah ya, baru baru reti ya, kita ni pun. Orang enggak gitu lah. Eh? Dengan ulama-ulama besar nolah dia nak pakai kan. Ha, dia bukan kira lagu tu. Dia kira, kira hak yang benar itu benar. Yang benar itulah kita kena kena terima. Dan sebenarnya tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat sekalian saya nak kata lagu ni lah. Bukan seronok tuan mana pun benda tu. Kalau seronok pun dia tak tahan lama. Kalau apatah lagi benda-benda tu bercanggah dengan apa nama uh, hukum Tuhan. Allah Ta'ala kata tak boleh kita tak sorok terbiang lah. No? Tak sorok terbiang lah. Kita duk bangga dengan benda-benda tu semua. Sebenarnya benda-benda tu dia hiasan setan. Setan duk sonok ya. No? Jadi saya hanya boleh kata Ittaqullah Ittaqullah Tujuh, lapan, sembilan Habis Kita berhenti pada perkataan Ibn Tamir Jadi muslimin dan muslimat Moga-moga Allah SWT Mengembalikan kita kepada fitrah beriman kepada Allah Ta'ala iaitu dengan cara kita melaksanakan segala titah perintahnya dan menjauhi segala larangannya dan selalulah, selalulah, selalulah berdoa kepada Allah Ta'ala macam mana Allah Ta'ala perintahkan kita supaya kita me membaca fatihah kerana di dalamnya di antara hikmahnya apa dia? Di dalamnya ada, per ada perkataan bahawa Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuklah kepada kami jalan yang benar. Jalan yang benar tu dah, Jalan dah. Siratal ladhina an'amta alaihim. Jalan yang kau tunjukkan kepada mereka seberdah. Minan nabiyina wa siddiqina wa syuhadai wa salihin. Empat golongan tu. Kita ikut jalan tu, ya. Kemudian kita kata, Ghairil maghdubi alaihim. Kami tak maulah jalan yang engkau murka. Siapa dia? Orang Yahudi. Walad dalin dan jalan yang kau yang sesat jalan orang mukau murka orang Yahudi jalan yang sesat jalan, jalan orang Kristian -orang, orang, orang Nasrani kita tak mau benda tu dan nah? kemudian kita pun kata amin ya Allah terimalah apa nama permintaanku ni kemudian dalam masa yang sama nabi kata man wa faqa ta'minuhu ta'mi, ta'minul malaikah. Rufirat lahum. Apa nama Allah Ta'ala ampunkan. Siapa yang dia kata amin dan waktu dia kata amin tu, malaikat pun sama juga kata amin. Maka Allah Ta'ala ampun dosa dia. Jadi syariat ni adalah syariat yang sangat besar. Tentu ada beberapa muslimin dan muslimat. Tak payahlah kita dah halabar kepada hiburan keseronokan sangat. Boleh kita berhibur. Banyak jalan kita berhibur. Tapi janganlah kita duk cari pasal dengan Allah Ta'ala. Takut nanti Allah Ta'ala bubuh kepada kita musibah ni lah ni. Bila kita duk dalam musibah bala. kita tak larak ni duk musim kot kampung kita ya. Lah ni polis pun duk masuk kot kampung juga ni. Kalau kita buat tak kena. Ha, kan? Polis uh, polis dia nak jaga keamanan. Nak jaga kita. Kita ni tak tahu nak jaga kita. Dia nak marah. Ha, kan? jadi kita jaga diri kita. Nah, ha? Jaga diri kita tak terang mana. Kita jaga apa? Jaga Allah. Ihfazillah. Yahfazka. Pelihara Allah. Allah pelihara kita. Lagu mana pelihara Allah? Pelihara syariat Allah. Jaga hubungan kita dengan Allah. Maka Allah akan jaga hubungan. Akan jaga diri kita no aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala muhammad walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum subhanakallahumma bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah kita sambung kuliah subuh pagi so insyaallah moga-moga Allah bagi kekuatan kepada kita